Semua selamat datang ke Olymp Trade. Bersama Reza pada hari ini di dalam lagi satu episod masterclass di mana kita akan membincangkan oscillator indikator yang kita panggil bulls dan bears power. Jadi ini adalah satu indikator yang sebenarnya tidak begitu susah untuk difahami. Dia senang dan dia boleh membantu kita apabila kita ingin dapat pengesahan daripada lebih daripada satu indikator. Jadi ini boleh mendampingi indikator utama kita. Jadi kita beri perhatian sekarang. Kalau kita lihat cara-cara penggunaan dia, pertama sekali perbezaan harga semasa dan EMA 13 itu yang cuba ditunjukkan oleh garisan bulls power dan juga bears power, dan kita akan lihat dari segi carta selepas ini. Bulls power digunakan sebagai penunjuk tekanan belian, dan apabila market naik dan apabila jumlah volume pembeli lebih daripada volume penjual, jadi ini akan ditunjukkan di dalam carta bulls power lebih jelas berbanding dengan carta bears power. Dan bears power pula digunakan sebagai petunjuk tekanan jualan. Jadi dia akan menunjukkan kepada kita jumlah tekanan jualan yang ada pada suatu ketika lebih baik daripada carta bulls power. Kedua-dua ini dia agak berbeza sedikit kerana dia menggunakan kira-kira yang tidak sama. Kemudian kita lihat bulls power melebihi sifar apabila garisan bulls power melebihi kosong ataupun sifar, dia adalah signal untuk beli, dan kita akan tunjukkan selepas ini. Bears power pula apabila dia berada di garisan bears power berada di bawah sifar, itu menunjukkan bahawa ada signal jual yang mungkin kita boleh buka dari segi trade ataupun dari segi mengawal trade yang sudah pun dibuka. Jadi sekarang kita lihat di platform. Apabila anda aktifkan indikator bulls power dan bears power ini, dia adalah dua indikator berbeza yang apabila anda aktifkan dia akan ditunjukkan di bawah carta harga seperti yang anda lihat di skrin. Bulls power berwarna oranye dan juga bears power berwarna ungu. Dan kalau kita lihat, walaupun bentuk dia sama, di mana kedudukan dia berbanding garisan tengah iaitu garisan sifar agak berbeza. Jadi itu adalah di mana dia berguna untuk kita. Jadi kalau kita lihat di carta, kita ada nampak kedudukan harga itu naik hingga ke satu puncak tertinggi di bahagian kiri skrin, dan di situ apabila dia berlaku, kita jangkakan di manakah signal untuk yang menunjukkan dia akan turun, kerana selepas itu trend itu turun. Jadi untuk baca bagaimana kita dapat isyarat jual, kita dapat daripada bacaan bears power. Dan kita akan bezakan isyarat ini daripada garisan bulls dan juga bears power. Apabila dia turun di sini, kalau anda lihat di skrin, dia turun di mana garisan bears power merentas sifar seperti yang kita katakan tadi, itu adalah isyarat jual. Jadi dia mula merentas sifar lebih kurang di sini. So trend tu dah bermula, trend turun tu dah bermula, tapi apabila dia merentas sifar di sini, dia turun ke bawah di sini, jika anda buka itu sebagai signal trade menurun, anda akan dapat profit daripada pergerakan yang seterusnya. Sebaliknya, jika anda guna garisan bulls power tadi, dia turun ke bawah sifar, sepanjang dia turun selepas itu, bulls power boleh naik pula ke atas garisan sifar. Jadi bulls power tak sesuai digunakan untuk membaca trend menurun. Sebaliknya anda guna bears power apabila dia merentas sifar ke bawah, itu adalah signal untuk trend menurun, dan dia akan kekal boleh kata sepanjang masa dia berada, kecuali di sini di bawah sifar. Jadi itu menunjukkan tekanan belian yang kuat yang ditunjukkan oleh garisan bears power. Jadi mana pula bila pula kita boleh guna pakai garisan bulls power, itu adalah apabila kita lihat di sini sebelum pergerakan menaik ini, ada masa di mana garisan bulls power ini tadi merentas sifar, menaik daripada bawah ataupun di garisan sifar, menaik ke paras yang lebih tinggi. Jadi apabila dia naik dan terutama sekali merentas garisan sifar, itu di garisan bulls power menunjukkan trend yang mungkin menaik, dan itu anda boleh ambil sebagai isyarat beli. Jangan lupa sentiasa dapat pengesahan daripada garisan indikator lain untuk pengesahan tambahan. Okay? Jadi itu waktu yang kita ada untuk membincangkan indikator, oscillator, bulls power dan juga bears power.
Jika anda ada sebarang soalan, sila tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa untuk mengikuti saluran YouTube kami dengan tekan butang subscribe, tekan butang like dan juga tekan butang loceng supaya anda tidak terlepas untuk mendapatkan notifikasi baru daripada saluran kami. Kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Selamat trading dan selamat berjaya. Jumpa lagi.